Madam, no. No. Madam Thailand, okay. Girlfriend. Yeah. Betul. Madam. Then by. Ni, this one. Chicken Thailand. This one. Madam Thailand. Huh? Dish it, yeah? This one. Big. Kemarilah singgah dulu sebentar. Perjalananmu jauh, tak ada tempat berteduh. Menangislah, kan kau juga manusia. Mana ada yang bisa berlarut-larut, berpura-pura sempurna. Sampaikan pada jiwa yang bersedih, begitu dingin dunia yang kau huni. Jika tak ada tempatmu kembali, bawa lukamu biar aku obati. Tidakkah letih kakimu berlari? Ada hal yang tak mereka mengerti. Beri waktu untuk bersandar sebentar. Selama ini kau hebat, hanya kau tadi oh, menangislah, kan kau juga manusia. Mana ada yang bisa berlarut-larut, berpura-pura sempurna. Okay, Alhamdulillah. Kita selamat sampai di Mae Sai, the northern most of Thailand. Northern most tip Thailand. So Danau kita punya selatan, sini di utara Thailand. Kita cover semua lah. Alhamdulillah. Right. Yus. Malam aquarium okey. Mana? Aquarium malam okey. Okay. Macam pilihan. Baik. Terbaik. Alamak. Ada harimau. Oh. Boleh berdiri dah. Pagi-pagi ceria. Apa cer ni? Panas takut. Kita takut. Salah kita. Nah, ni pagi-pagi dah berak pun berebut. Aku dah masuk dalam berak tu kan. Dia tarik dengan aku dah. Tak ada air dulu berak. InsyaAllah dia pelan gila. Slow. 3 hari aku mandi. Kak, 3 hari aku mandi. Okay, let's go. Sekarang tengah packing motor, set up semua. Daripada Tai Chi Lake kita akan ronda-ronda sekejap dan terus ke Golden Triangle. Dijangka perjalanan hari ini dalam 5 ke 6 jam. Hari ni hari ke 7? Tak tahu dah yang apa. Hari ke 7 hari ni? 7 hari ni? Hari ke 7. 7 days on the road. Alhamdulillah, so far so good. Semoga kita terus dalam lindungannya. Dia muka ni. Batu api. Kenapa? Oh, saya video. Aku nak ambil video kau tengok tegak tu. Kenapa? Wah, masing-masing shopping lah, Somping barang mas. Somping. Somping. Berapa? Lucky morning to 150. Oh, Biasa 300-400. Mereka gigi aku dah tanggal kan. Jadi aku jumpa gigi palsu, gigi mau. Tak sini.
Jijik ya. Munguk lah. We are in Tachilek. Bukan border nak masuk ke Myanmar. Ni tu sedap ke Syrian. Rangup. Okay guys, itulah keadaan pekan border. Pekan ni nampak lain sikit daripada pekan-pekan Siam yang lain. Dia lebih kepada Myanmar punya look and feel dia macam orang Myanmar kan. Jadi ada sedikit kelainan lah kat sini. Alright. Okay, kita sedang berjalan-jalan di sekitar border Myanmar, Thailand. Itu aku cakap yang itu tu. Tahu kan ada yang tak ada sikit. Bagus cantik. Photo finish inside we have the bag in Chiang Rai coffee. Doi Chan coffee. Deutsche Coffee. Yeah, What is very Deutsche good Coffee? Hey, you see? Oh, Deutsche Coffee Yeah, ya. fresh Okay. coffee, very good. Okay, we try later. Yes. How much? 50 baht one cup. 50 baht one cup. Yeah. Very Strong good. coffee. Yes, strong. Kat situ tadi murah yang. Strong Satu pemati coffee. dia dengan dasar gelas. Dia nak beli yang. Oh. Pula. 4 hari untuk menyampai ke situ. Itu yang dicari-cari. Border. Kita dah sampai. Alhamdulillah. Seberang sana tu dah kira Myanmar. Seberang sana. Okay. Sini masih lagi kawasan Thailand. Sampaikan pada jiwa yang bersedih, begitu dingin dunia yang kau huni. Jika tak ada tempatku kembali, bawa lukamu biar aku obati. Tidakkah letih kakimu berlari, ada hal yang tak mereka mengerti. Beri waktu untuk bersandar sebentar. Selama ini kau hebat, hanya kau tak didengar. Sampaikan pada jiwa yang bersedih, begitu dingin dunia yang kau huni. Jika tak ada tempatmu kembali, bawa lukamu biar aku obati. Sampaikan pada jiwa yang bersedih, begitu dingin dunia yang kau huni. Jika tak ada tempatmu kembali, bawa lukamu biar aku obati. Tidakkah letih kakimu berlari, ada hal yang tak mereka mengerti. Beri waktuku bersandar sebentar. Selama ini kau hebat, hanya kau tak didengar. Selama ini kau hebat, hanya kau tak didengar.
Kali tu. Tengok. Tengok. I'll smile, I know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah. I'm putting my arms so you are so real. I'm putting my arms so you that I am. But you never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Yeah, I'll put you in my game. I'll hold you when things go wrong. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Big down, only alone I will cry out now. You'll never see what's hiding out deep down. Yeah. I know I've heard that to let you feel and show is the only way to make friendships grow, but I'm too afraid now. I'm putting my arms so you are so real. I'm putting my arms so you that I am. But you never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Yeah, I win every single game. I'll hold you when things go wrong. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Go give love to you. Raja apa? Hai rakyat Peter. Peter nak maklumkan, kita dah sampai ke Golden Triangle. Tahniah semua, tahniah. Hidup Raja! Bangga dengan semua. Hidup Raja! Hidup panjang! Panjang lagi! Kita berada di Golden Triangle. Okey, Herian. 4 hari. 4 hari apa? 7 hari. 7 hari telah dilalui untuk kita sampai ke sini. Ada hujan, hujan tak ada ya? Ada sejuk, ada breakdown, macam-macam ada. Tapi Alhamdulillah. Ada corner yang tak Ada corner yang tak disangka, yang sagat tak sagat, semua ada. Yang menari-nari, semua ada. Tapi Alhamdulillah, syukur kami semua selamat sampai sini. Semoga kita balik nanti pun selamat juga. InsyaAllah, amin. Terima kasih kepada semua. Yes! Assalamualaikum. Selamat pagi dari Golden Triangle.
Syukur Alhamdulillah dapat sampai juga saya kat sini bersama suami. Memang tak sangka, memang banyak rintangan dan dugaan. Tapi saya bangga dengan diri saya sebab saya sampai kat sini walaupun berseret kaki. Apapun, terima kasih kat Cik Suben bawa kita jalan-jalan dengan dunia, pusing tengok. Walaupun tak banyak lagi tapi Alhamdulillah seronok sangat. So kita jumpa di next ride. Okay? Kenapa kejap kenapa Buddha ni dia memandang bawah? Cuci cerita sikit. Kalau saya, pendapat saya, kenapa pandang bawah? Sebab nak jaga takut orang usik penting dia. Betul. Sama tak? Ni masalah besar orang ni. Bera dia hilang. Pertama, bera kena curi. Kedua, ada rakyat-rakyat mereka usik penting dia. Mari. Mana? Oh, sini. Aduh, orang curi. Dia lah mencuri dah. Kau ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกท่าน หากลงเรือหรือ Kau begitu sempurna, di mataku kau begitu indah. Kau membuat diriku akan selalu memujamu. Di setiap langkahku, ku kan selalu memikirkan dirimu. Tak bisa ku bayangkan hidupku tanpa cintamu. Janganlah kau tinggalkan diriku, takkan mampu menghadapi semua. Hanya bersamamu ku akan bisa. Kau adalah darahku, kau adalah jantungku, kau adalah hidupku, lengkapi diriku. Oh sayangku, kau begitu sempurna. Semuanya putih macam rambut. Anjay kita. Oh ya, pucat. Macam mana kita? So, komen sikit RC. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita baru je sampai ke White Temple dia panggil. White Temple. Sebab apa dia white? Sebab dia ukiran dia semua putih. Aku berkenal benda yang White Temple ni adalah perjalanan hidup seseorang. Daripada dia lahir, kita jalan masuk tu, dia lahir. Lepas tu kalau dia buat baik, dia masuk syurga. Bawah lagi kalau dia buat jahat, dia masuk neraka. So kita ikut perjalanan hidup kita. Jom kita tengok. Jom. baik, ngam.
dekat Nan ni. Kita dekat Nan Sejuk. Kat mana bos? Subhanallah. Kita sekarang berada di berhampiran dengan Nan. Pantalai Cafe, Route 1148. Dia punya cantik, tak boleh bawa bincang. Ya Allah, cantiknya. Apa dia macam kali kumpul lah. Susahnya kita tengok video. Aduh. Madam no. No. Madam Thailand okay. Girlfriend. Ya. Betul. Madam. Stand by. This one. Chicken Thailand. This one. Madam Thailand. Dish ini this one. Madam big no. Okay. Go Thailand. Madam. Malaysia. Stop no. Betul Sleep no. Madam Thailand. Madam Thailand. Mabuk ke semua dah tu. Speak. Speak Malay. Speak English. Malaysia okay. Good. Big. Yo. Hey. Madam Thailand. Dia suka dengan kak No. Madam Thailand. No. Madam Malaysia. Good. Dia jalan dia kena hampuk dah ni. Kau kan arwah lagi kan? Dia puji kau lah Malaysia good. Thailand no good. Masak pandai. Makan cukup. Begini dah bukan dukung lambung. Yang Thailand boleh dukung, yang Malaysia tak payah dukung, susah tak? Lekat kira je. Lekat kira je, settle. Dia naik dah. Apa ni? Ni batu ke apa ni? Dah jom motorbike. Jom.
Bye-bye. Sekejap.